awak. Eh, Adi, kenapa awak termenung saja ni? Sebenarnya saya tinggi nak beli kasut bola. Tapi tak cukup duit. Apa kata kalau awak masuk pertandingan lomba lari? Pemenang akan dapat kasut bola. Oh. Saya nak cubalah. Kau cuba tolong awak adik, kita boleh berlatih sama-sama. Kami akan bantu adik. Terima kasih. Macam mana ni? Hadiah pertama pusika. Hadiah kedua kasut bola. Tapi aku nak kasut bola. Cikgu nak suruh aku menang. Adik, berusaha sungguh-sungguh. Cipta kejayaan untuk sekolah ibu bapa. Ya, adik ya. Buat sungguh-sungguh ya. Ingatlah ibu bapa awak. Ingat cikgu kawan-kawan ya. Buat sungguh-sungguh. Semoga berjaya adik. Area 100 meter lelaki. Adi, kenapa awak hancurkan peluang awak untuk mendapatkan kasut bola itu? Sebenarnya saya kasihan kepada Cikgu Azwang. Dia susah payah melatih saya. Adi, saya bangga jadi kawan awak. Warnai semangatku, penyemangat untuk hari esok. Selamat Hari Guru. Selamat Hari Guru. Ucapan selamat Hari Guru.